Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan juga selamat sejahtera. Sekarang adalah jam keempat dalam sistem kewangan bab lima yang kita akan pelajari. Dan pendahuluannya pada hari ini adalah sumber kewangan jangka pendek. Dalam sumber kewangan jangka pendek, kita akan pelajari yang pertama iaitu pinjaman jangka pendek yang kedua kertas komersial yang ketiga kredit perdagangan dan yang keempat overdraft yang pertama pinjaman jangka pendek merupakan satu pinjaman yang tempoh pembayarannya adalah kurang daripada setahun yang kependek di sini bermaksud kurang daripada setahun. Pinjaman ini ditawarkan oleh bank-bank perdagangan kepada peniaga yang memerlukan pinjaman untuk tujuan-tujuan tertentu. Pinjaman ini adalah yang paling popular dan mudah dilakukan oleh peminjam bergantung kepada syarat-syarat bank juga lah. Ciri-ciri pinjaman jangka pendek ialah perlu dibayar balik berserta faedah dalam tempoh kurang daripada setahun. Yang kedua, boleh didap didapati dengan lebih mudah berbanding pinjaman jangka panjang. Yang ketiga, kadar faedahnya tidak stabil, turun naik kerana risiko lebih tinggi. Ya, maksudnya, kadarnya tidak tidak sama lah antara bank dan juga uh, mengikut perubahan masa lah. Okay. Yang kedua, kertas komersial atau kita panggil kertas perdagangan ataupun nota janji. Ianya merupakan nota janji tidak bercagar yang dikeluarkan oleh pihak bank atau syarikat korporat bagi mendapatkan tunai. Dikeluarkan pada nilai yang lebih rendah daripada nilai matang. Nota janji hutang jangka pendek ini diterbitkan oleh syarikat-syarikat besar lagi ternama yang mempunyai kedudukan kewangan yang kukuh dan diyakini oleh pelabur. Ciri-ciri kertas komersial ialah tempoh matangnya antara 1 hingga 9 bulan yang kedua, kadar faedah turun dan naik mengikut situasi penawaran dan permintaan. Dan yang ketiga, kebiasaannya ianya dikeluarkan pada nilai diskaun daripada nilai muka. Ha, ini ini contoh grafik je lah, ya. bukan contoh yang sebenar. Ha, maksud dia, dalam kertas ini, syarikat ni berjanji akan membayar uh, saudara saudari yang meminjam sebanyak uh, RM500 dengan dengan cara RM50 dibayar selama 10 bulan ataupun boleh juga kertas ini dijual dengan harga RM480 dan nanti cukup 10 bulan kertas ini dapat ditebus dengan harga RM500 boleh juga macam itu nah, yang ketiga sumber kewangan jangka pendek yang ketiga adalah kredit perdagangan kredit perdagangan adalah kemudahan kredit yang disediakan oleh pembekal kepada peniaga yang membeli secara utang. Okey, kredit perdagangan ni berlaku apabila pembeli membeli secara hutang. Okay, direkodkan sebagai akaun belum bayar. Kemudahan kredit ini akan mudah diperolehi apabila hubungan peniaga dengan pembekal telah lama terjalin serta yakin. Maksudnya pembekal yakin dengan prestasi peniaga peniaga tidak perlu membayar serta-merta sehingga akhir tempoh kredit. Sebagai contoh, di sini 2/10 net 30. Sekiranya firma membayar dalam tempoh kurang dari 10 hari, maka firma layak untuk mendapat diskaun 2%. Dan firma perlu menjelaskan bil tersebut dalam tempoh 30 hari dari tarikh invoice. Maksudnya daripada hari 11 sehingga ke hari 30, firma tidak akan mendapat diskaun 2%. Sebaliknya, amount penuh perlu dibayar. Ciri-ciri kredit perdagangan ialah kredit kebiasaannya dalam tempoh 30 hari. Yang kedua, memanjangkan tempoh kredit akan meningkatkan kos. Contoh jika 2/10 net 30 kos tambahan 20 hari kepada syarikat ialah 2%. Ia bermaksud pinjaman adalah percuma jika peminjam membayar dalam tempoh 10 hari. Yang ketiga, ia boleh didapati dengan segera dan dilakukan oleh kebanyakan operasi. Organisasi, maka saya. Yang keempat, sumber kewangan jangka pendek adalah overdraft. Overdraft merupakan kemudahan kredit yang diberikan oleh bank perdagangan kepada pemegang akaun semasa. Ha, ini yang paling penting, highlight situ ya. Pemegang akaun semasa untuk mengeluarkan wang melebihi baki yang terdapat dalam akaunnya setakat had yang ditetapkan. Mana pihak bank lah yang akan tetapkan had tersebut berapa duit le, uh, duit overdraft yang dapat dikeluarkan ya. Yang kedua, faedah akan dikenakan berdasarkan jumlah yang dikeluarkan dan bukannya jumlah wang yang dibenarkan dikeluarkan. Ciri-ciri okay. overdraft ialah yang Pertama, kadar faedahnya berubah-ubah dan wujud sebaik wang digunakan Yang kedua, pemberi pinjam menggunakan akaun belum terima dan inventory sebagai jaminan Yang ketiga, ia lebih mudah didapati daripada pinjaman jangka pendek di sini kita buat satu summary lah perbezaan sumber kewangan jangka pendek berdasarkan daripada jenis institusi, jenis peserta, tempoh matang, kadar faedah dan juga risiko bagi keempat-empat sumber pembiayaan jangka pendek. Kita lihat jenis institusi yang menawarkan pinjaman jangka pendek. Nama-nama kependek sudah pastinya bank perdagangan dan juga bukan perdagang uh, institusi bukan kewangan lah. Uh. Sketsa komersial pula kita ada tambahan institusi swasta Kredit perdagangan. Uh, ini tidak melibatkan bank ya, uh. melibatkan pembekal ya, uh. pembekal ya. Nah uh. overdraft uh, pastinya bank-bank perdagangan dan juga institusi kewangan bukan bank. Tapi tak dinyatakan di sini. Jadi kita pegang pada bank perdagangan sajalah ya. Baik. Uh, yang kedua adalah jenis peserta. Peminjam. Individu atau institusi untuk jangka pendek. Pinjaman jangka pendek. Kertas komersial pun sama. Kredit pegangan. peniaga. lah. Dan overdraft adalah pemegang akaun semasa. Okey. Tempoh matang yang menyangka pendek tidak melebihi setahun. Kertas komersial selalunya 1 hingga 9 bulan. Kredit perdagangan tidak melebihi 1 bulan dan overdraft tempoh charge ini akan berterusan selagi pinjaman tidak habis uh, ha, dibayar hati-hati ya. -hati, eh. Ha, kat sini. Teruskan dengan kadar faedah dan kos pinjaman yang kependek tinggi kerana tempoh pinjaman yang singkat. Kertas komersial pula kadar faedahnya bergantung kepada tujuan ia dikeluarkan. Jadi kalau projek berisiko maka kadar faedahnya tinggi. Yang ketiga, kredit perdagangan kos wujud apabila peminjam tidak mengambil ah ha, diskaun. Ha, sini cerita dia kat situ ya. Yang keempat, overdraft bergantung kepada jumlah pinjaman dan juga berapakah kadar faedah yang dikenakan oleh bank-bank yang tertentu. Risiko untuk pinjaman jangka pendek tinggi kepada pemberi kerana tiada cagaran dari peminjam. Kelas komersial pula rendah kerana pinjam syarikat yang meminjam adalah ternama. Jadi tak ada kebimbangan lah untuk syarikat tidak membayar balik wang kita tu. Yang ketiga, kredit perdagangan risiko dia tinggi kerana pembekal memberi atas dasar kepercayaan dan tiada cagaran diperlukan. Untuk overdraft pula rendah kerana pembiaya mempunyai cagaran. Ini untuk overdraft ya. Baik. Topik seterusnya adalah kos pembiayaan dan sumber kewangan. Secara umumnya, kos pembiayaan merupakan kadar faedah dan lain-lain belanja ke atas pembiayaan atau peminjaman sesuatu dana. Kos pembiayaan ini dikategorikan kepada tiga item utama iaitu kadar faedah, kos pengapungan dan juga duty stamp. Setiap jenis pembiayaan mempunyai kos-kos tertentu yang mungkin berbeza dengan yang lain. Contohnya, penerbitan saham akan melibatkan tanggungan kos pengapungan dan duty stamp. Manakala, pinjaman jangka pendek akan melibatkan kadar faedah dan duty stamp. Kita pergi satu persatu. Kadar faedah, apakah maksud dia? nisbah pembayaran yang dikenakan kepada peminjam ataupun kadar pulangan kepada pemberi pemberi hutang. Maksud kos pengapungan pula adalah kos yang terlibat dalam sesuatu terbitan sekuriti baru. Seperti kos-kos penaja pelaburan, kos percetakan, kos undang-undang dan juga kos perakaunan. Yang ketiga adalah duty stamp. Stamp pula adalah cukai. Sejenis cukai ya, yang dikenakan dalam bentuk stamp terhadap sesuatu dokumen perjanjian atau pindah hak milik. Oh, ini selalunya kerajaanlah yang dapat ya. Baik, topik seterusnya adalah pengurusan kredit. Pengertiannya adalah Komponen polisi kredit firma yang meliputi syarat-syarat jualan, analisis kredit dan polisi kutipan yang dibuat oleh pembekal kepada pembeli. Okay, Tarif dan terma kredit. Ia adalah syarat-syarat bayaran yang ditawarkan penjual kepada pembeli sebarang diskaun yang ditawarkan bagi menggalakkan pembayaran awal dan tempoh tertentu dan mengenal pasti tempoh kredit yang layak diberikan kepada pelanggan. contoh, terma kredit 2/10 net 30. 2 sini bermaksud diskaun 2% daripada amount kredit. 10 bermaksud tempoh diskaun ialah selama 10 hari dan 30 adalah tempoh akhir pembayaran kredit secara penuh iaitu selama 30 hari. Seterusnya kita pergi kepada prinsip 5C dalam pengurusan kredit iaitu modal, suasana, keupayaan, perwatakan dan juga cagaran. Okay. Apakah itu prinsip 5C? prinsip-prinsip sebagai asas yang digunakan oleh pihak pengurusan. Ya, eh, kalau kat sini selalunya bank, bank perdagangan eh, membuat keputusan yang cekap dalam meluluskan sesuatu kredit atau sesuatu pinjaman. Eh, yang pertama kita kita pergi kepada modal. Ini perkara pertama yang akan dinilai oleh pihak pemberi pinjam kepada mereka yang hendak meminjam. Okey. Yang kedudukan kewangan pelanggan berpandukan kepada analisis penyata kewangan pelanggan. Analisis penyata kewangan pelanggan ini pelajar-pelajar akan belajar pada bab yang seterusnya, bab 6. Okey. Yang kedua, penekanan kepada kedudukan ekuiti dan nisbah-nisbah risiko seperti nisbah semasa, nisbah hutang dan nisbah perlindungan faedah. Okey, akan dijelaskan pada bab 6. Contohnya <coughs> AmBank eh, pihak pemberi hutang eh. AmBank melihat kedudukan nisbah kecair, kecairan dan nisbah hutang daripada syarikat ABC yang menunjukkan kekuatan syarikat dari segi aset sebelum meneruskan pinjaman 3 juta ringgit. Ha, maksud dia, bank kena tengok dulu lah penyata kewangan tahun-tahun semasa dan tahun kebelakangan syarikat ABC ni sebelum nak luluskan pinjaman yang besar ni. Ya. 3 juta ringgit. Okay. Ha, macam mana nak lihat nisbah-nisbah semasa, nisbah hutang, -nisbah, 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 nisbah perlindungan faedah ni ha, akan kita pelajari pada bab yang seterusnya. Yang kedua, keupayaan. Kemampuan pelanggan untuk membayar hutang yang diukur melalui aliran tunai daripada perniagaan. Keupayaan akan juga lihat daripada daya maju projek dalam menjana aliran tunai positif. Okay. Untuk statement satu dan statement dua, kita akan pelajarinya secara detail dalam belanjawan modal. Statement yang ketiga, perlu juga melihat dari segi pematuhan undang-undang dan syarat-syarat pinjaman. Contoh, Ambeng menganalisis daya maju projek baru syarikat ABC untuk memastikan projek tersebut mampu memberi aliran tunai masuk yang tinggi ke dalam syarikat sebelum meluluskan pinjaman 3 juta Ringgain. Yang ketiga, prinsip yang ketiga adalah perwatakan karakter Perwatakan adalah keper, keperibadian pelanggan dalam menunaikan janji untuk membayar hutang dalam tempoh masa yang dijanjikan Faktor moral pelanggan diambil kira seperti laporan kredit pelanggan akan cuba didapati daripada pihak-pihak bank pelanggan, pembekal kredit lain dan pesaing-pesaing mengenai maklumat. Jadi sebagai contoh, Ambank di sini melihat sejarah pinjaman syarikat ABC yang lepas melalui sistem Central Credit Reference Information System atau kita panggil SICRIS sama ada jujur dalam pembayaran sebelum meluluskan pinjaman 3 juta. Ha, kalau tidak jujur maksudnya ada pembayaran lewat dilakukan banyak kali ha, ada kemungkinan tidak dapat diluluskanlah pinjaman tersebut ya sebabnya liat nak bayar hutang kewangan ni Yang keempat adalah suasana Suasana merujuk kepada keadaan ekonomi dan persekitaran atau sebarang aktiviti pembangunan baru yang dapat mempengaruhi keupayaan pelanggan dalam membayar balik hutang. Maka contoh, Ambil akan melihat keadaan ekonomi semasa negara. Jika ekonomi stabil, kemungkinan besar Ambil akan meluluskan pinjaman RM3 juta kepada syarikat, ABC dan syarat-syaratnya mungkin akan dipermudahkan sedikit. Ha. Dan sebaliknya lah, sekiranya ekonomi dalam keadaan meleset maka syarat-syaratnya akan diketatkan. Ha, tidak semestinya syarikat ABC ini tak dapat pinjaman tetapi syarat yang diketatkan akan menyukarkan sedikit peluang syarikat ABC untuk diluluskan pinjaman tersebut. Ha, itu maksud dia. Yang kelima, cagaran. Cagaran diperlukan bagi mengurangkan risiko kerugian jika pelanggan tidak mampu membayar pinjaman. Jagaran dibuat dalam bentuk aset tetap yang mungkin disandarkan oleh pelanggan sebagai jaminan. Jaminan aset tetap yang disandarkan ini selalunya dapat menolong memudahkan pelanggan mendapatkan kredit pada kadar yang lebih rendah. Bagi pelanggan yang tidak dapat menyediakan aset sebagai cagaran, boleh juga mendapatkan penjamin yang mempunyai pendapatan yang kukuh. Sebagai contoh, syarikat ABC mencagarkan bangunan milik syarikat berharga RM5 juta ringgit untuk mendapatkan pinjaman RM3 juta ringgit daripada Ambank. memang macam itulah. Selalunya aset tetap tu lebih nilainya lebih daripada pinjaman yang hendak dibuat. Baik, kita jumpa untuk bab 6 eh, bab yang seterusnya eh. Terima kasih semua. Assalamualaikum.